Melissa Francis antara penyanyi Dayak yang disegani dan mempunyai auranya tersendiri. Bukan hanya berbakat dalam bidang nyanyian, tapi juga dalam bidang peniagaan. Sebagai salah seorang anak seni Sarawak, kami rasa sungguh bersyukur dan rasa bangga ya kerana dilahirkan di Sarawak. Kerana di Sarawak kita ada berbagai-bagai bangsa, bahasa dan agama ya. So tak ada masalah bagi Kak Mel untuk membawakan sebuah lagu Iban di Sarawak kerana kebanyakan orang Sarawak faham bahasa Iban ya. Kini Melissa telah membuka sebuah salon kecantikan yang tawar pelbagai perkhidmatan seperti mendanan rambut untuk lelaki dan wanita. Terletak di Uni Central Semarahan Kuching, dibuka setiap hari bermula jam 10 pagi sehingga 7.30 malam. Tutup setiap hari Selasa. Harga setiap perkhidmatan yang disediakan berpatutan. Untuk lelaki, cas yang dikenakan bermula dari RM15 sehingga RM40. Untuk wanita, cas dikenakan bermula dari RM25 sehingga RM200 mengikut kepada servis yang diminta pelanggan untuk rambut mereka. Saya ada di Melissa Beauty Salon, kita ada facial. Kemudian yang terutamanya memang pembuatan rambut. Kita ada rebonding, hair color, kita ada perm dan kita ada highlight ya. Dan kemudian kita ada treatment rambut juga. So kalau nak tahu boleh datang dekat sini, kita ada macam-macam perkhidmatan lainnya. Macam trim bulu kening pun ada, trim misai pun ada. So bolehlah datang ke Melissa Beauty Salon di Uni Central Semarahan Kuching. Paling menarik, salon ini turut menyediakan perkhidmatan mencuci muka lelaki dan termasuk mas muka bermula dari RM5 sehingga RM20 sahaja. Perkhidmatan mencukur kening dengan harga RM10 dan membentuk alis kening dengan harga RM18 untuk wanita. Melissa Beauty Salon turut menjual produk seperti minyak wangi, bulu mata palsu, sabun organik, serum muka, t-shirt, dress dan sebagainya. Di salon ini juga Melissa turut menyediakan ruang box atau kotak yang disewa kepada penjual produk secara kecil-kecilan. Jadi kepada anda yang berminat untuk mendapatkan perkhidmatan ini, boleh melihat di laman Facebook Melissa Francis atau Instagram miliknya.